Assalamualaikum geng kebun. Dalam video tentang pokok lemon saya, ada yang bertanya tentang apa yang saya maksudkan dengan kanopi. Senang kata dan lebih faham, bawah teduhan pokok. Dari atas pokok hingga keliling di hujung-hujung ranting, di situlah yang saya maksudkan kanopi. Dalam bentuk kanopi inilah rumput saya biarkan subur di bawah pokok lemon. Kenapa saya biarkan rumput ni subur dan bila saya mesin rumput? Boleh tengok video yang lepas. Kalau nak hasil yang cantik dan tak disuntik lalat buah, buah-buah lemon ni boleh disarungkan. Soalan yang paling ramai tanya ialah tentang garam pertanian ni. Garam yang juga dipanggil garam kotor. Saya tak pasti tempat lain, tapi di tempat saya senang dapat. Dari jauh nampak macam putih bersih. Saya tunjukkan dekat-dekat, nampak kan ada kotor-kotor melekat pada garam ni. Sebab tu orang tua-tua panggil garam kotor. Sejak dulu lagi orang-orang tua kita dah gunakan garam ni untuk suburkan pokok-pokok yang berkayu keras. Boleh kita beli di nursery pokok-pokok buah, di kedai-kedai pertanian, dan juga saya pernah nampak ada jual di kedai-kedai runcit di kampung-kampung. Ada sesetengah kedai pertanian, penjual tak menggalakkan kita untuk menggunakan garam sebagai baja. Sedangkan garam ni dah digunakan sejak zaman dulu lagi, sebelum wujudnya baja-baja kimia. Garam sesuai untuk pokok-pokok berkayu besar atau pokok-pokok berkayu keras seperti pokok durian, pokok buah-buahan dan juga pokok kelapa. Garam tak sesuai untuk pokok-pokok kecil dan berkayu lembut macam pokok kunyit dan kesum. Pokok-pokok tu boleh mati. Garam kotor ni pun ada dijual online. Murah harganya. Ada yang tanya boleh tak guna garam kasar biasa? Yang biasa dicampurkan dalam masakan. Boleh aja, tapi kalau dibeli banyak, harganya agak mahal sikit. Kalau pokok kita tak banyak, guna je garam tu. Senang nak beli di mana-mana. Satu lagi keistimewaan garam ni, selain daripada menyuburkan pokok, rumput tempat kita taburkan garam tu pun boleh mati. Inilah soalan-soalan yang banyak ditanya dalam video pokok lemon saya. Alhamdulillah.